Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Karim Bayu, pengetua Sekolah Berakhlak Makmur Standar yang telah bertugas di sekolah ini sejak 1 bulan Mei 2003. SPP Standar ditubuhkan pada 4 bulan Ogos 2003 setelah pengambilan pelajar-pelajar tingkatan 1 bermula pada tarikh tersebut, dan pada hari ini hampir 10 tahun Sekolah Berakhlak Makmur Tingkatan Standar ditubuhkan dan telah menempa berbagai kejayaan. Visi unit bimbingan kaunseling ialah perkhidmatan bimbingan dan kaunseling menjadi peneraju utama dalam mewujudkan suasana yang terapeutik dan kondusif di sekolah menjelang tahun 2015. Misi unit bimbingan dan kaunseling: menguruskan program dan aktiviti kaunseling dengan cekap dan berkesan, juga melahirkan pelajar yang mempunyai kepintaran emosi yang tinggi dan berakhlak mulia. Unit bimbingan kaunseling SPP Integrasi Selandar diterajui oleh 3 orang guru. Berikut merupakan baris data mereka. Thank you.
Inikah unit bimbingan dan kaunseling? Unit bimbingan dan kaunseling sekolah kami telah menyediakan sebuah aktiviti yang dinamakan ujian iliterasi. Ujian ini akan dilakukan bagi menghilangkan stres dalam diri para pelajar. Aktiviti ini amat seronok dan merehatkan minda para pelajar di sekolah berasrama penuh integrasi Selandar.